الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي إن شاء الله pada hari ini kita akan sambung di bawah tajuk undang-undang jenayah dalam Islam. Okay. Okey, pengertian jenayah daripada sudut bahasa dan juga istilah. Okey, jenayah daripada segi bahasa ialah dosa. Dalam bahasa Arab pula disebut dengan perkataan al-jinayah ataupun al-jarimah. Perkataan al-jinayah ditakrif sebagai bentuk tindakan yang dilarang dan merosakkan, sama ada tindakan itu ke atas badan, harta dan sebagainya. Maksud jenayah di sisi ahli fiqh ialah larangan-larangan syarak yang dilarang melakukannya dan pelakunya dikenakan hukuman hudud ataupun ta'zir. Jenayah dalam Islam menurut istilah syariat ialah merupakan larangan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan jika larangan ini diingkari, hukuman akan dikenakan. Okay, pembahagian jenayah dalam Islam. Okay, jenayah terbahagi pada tiga bahagian, iaitu hudud, qisas dan juga diat. Okay, hudud iaitu jenayah yang dikenakan hukuman hudud, iaitu hukuman yang ditentukan oleh syarak. Hukum hudud juga ialah hukuman yang berkaitan dengan hak Allah Subhanahu Wa Taala yang telah ditetapkan dengan jelas dalam Al-Quran dan juga As-Sunnah. Ia tidak mempunyai kadar maksima ataupun minima, dan ia juga tidak menerima pengampunan daripada individu atau juga daripada mana-mana kumpulan. Okay, bagi khias dan juga diat ialah hukuman yang berkaitan dengan hak individu ataupun walinya. Umpamanya setelah hakim mendapati seseorang itu bersalah kerana membunuh, wali boleh memilih sama ada untuk meneruskan hukuman qisas ataupun menggantikannya dengan diat ataupun memaafkannya. Okay, pembahagian. Okay, yang ketiga iaitu ta'zir. Okay, hudud, qisas, diat dan juga ta'zir. Okay, bagi ta'zir iaitu jenayah yang ditinggalkan oleh pemerintah untuk menentukan hukuman berdasarkan prinsip menolak kefasadan dan juga menghalang daripada kejahatan daripada manusia sesuai dengan suasana penjenayah, kesalahan dan faktor lain. Ia merupakan hukuman selain daripada hudud dan juga khisas. Okey, tiga hukum tu. Pertama hudud, yang kedua khisas dan juga diat. Dan yang ketiga adalah ta'zir. Okey, hudud adalah jamak daripada had. Okey, daripada segi bahasa, hudud asal daripada perkataan had. Dari segi bahasa, ia bermaksud sempadan, had, halangan ataupun sekatan yang memisahkan antara dua perkara dan mencegah seseorang daripada melakukan kesalahan. Daripada sudut istilah pula bermaksud hukuman yang tidak boleh dipinda, yang ditetapkan oleh Allah dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Hudud dianggap sebagai hak Allah dan hukumannya tidak boleh diubah, dipinda, ditambah atau dikurangkan oleh badan perundangan, pemerintah ataupun hakim. Okay, bagi kesalahan-kesalahan hudud, okay, kesalahan-kesalahan yang wajib dikenakan hukuman hudud terbahagi kepada enam kesalahan yang telah disepakati oleh semua ulama. Okay, iaitu pertama bagi kesalahan zina. Okay, yang kedua bagi kesalahan khazaf, iaitu menuduh seseorang melakukan zina dengan membuat tuduhan palsu tanpa saksi. Yang ketiga mencuri. Yang keempat hirabah, iaitu rompakkan. Yang kelima syurbul al-khom, iaitu minum arak. Dan yang keenam, murtad, keluar daripada Islam. Okey, enam-enam kategori ini adalah di bawah hukuman hudud. Okey.
Okay, kita lihat takrif kepada zina. Okay, zina ialah persetubuhan haram tanpa ikatan nikah yang sah antara seorang lelaki dengan seorang perempuan. Zina ialah haram dan berdosa besar. Menurut Said Haji Ibrahim 1996, zina bermaksud persetubuhan yang dilakukan oleh seseorang lelaki tanpa nikah yang sah mengikut hukum syarak, bukan pasangan suami isteri. Kedua-duanya orang yang mukallaf. Okey. Walau bagaimanapun, hukuman bagi pesalah zina ditentukan mengikut dua jenis pembahagian, iaitu zina muhsan dan juga zina khairul muhsan. Okey, penzina lelaki ataupun bagi zina muhsan, penzina lelaki atau perempuan yang telah berkahwin secara sah dan telah menikmati persetubuhan dalam perkahwinan. Hukumannya adalah rejam dengan batu sederhana besar sehingga mati. Hukuman yang dilakukan secara terbuka dan disaksikan oleh orang-orang Islam. Bagi kategori zina khairul muhsan, penzina lelaki dan perempuan yang belum berkahwin, hukumannya hendaklah disebat 100 kali sebatan dan dibuang negeri selama setahun. Okay, dan yang seterusnya kita akan lihat adalah khazaf. Khazaf ialah menuduh seseorang perempuan yang baik melakukan zina tanpa empat orang saksi yang adil. Perbuatan menuduh zina tanpa saksi adalah perbuatan yang haram dan keji. Allah mengharamkan perbuatan tersebut dan mengenakan hukuman berat ke atas penuduh dengan disebat sebanyak 80 kali dan tidak boleh menjadi saksi lagi. Okay, bagi kesalahan yang seterusnya iaitu kesalahan mencuri. Mencuri ataupun sariqah ialah mengambil hak orang lain tanpa izin. Yang dikatakan mengambil hak orang lain ialah memindahkan dengan cara bersembunyi atau didiam-diamkan harta alih daripada jagaan atau milik tuannya daripada tempat simpanannya. Hukuman bagi kesalahan mencuri adalah potong tangan kanan, iaitu di bahagian pergelangan tangan pada sendi yang menyambungkan tapak tangan dengan lengan. Bagi kesalahan kedua dikenakan hukuman potong kaki kiri pergelangan buku lali, iaitu di bahagian tengah kaki. Manakala tumit, kaki masih boleh digunakan untuk berdiri ataupun berjalan. Itu bagi kesalahan mencuri. Kali pertama, jika didapati bersalah, maka akan dipotong tangan kanannya. Jika kali kedua dia mencuri dan didapati bersalah, maka akan disilangkan dengan potong kaki kiri pula. Okey? Itu bagi kesalahan mencuri. Dan yang seterusnya akan kita lihat adalah okay, Islam telah menetapkan beberapa syarat yang jika sekiranya syarat-syarat itu sempurna, maka barulah hukuman potong tangan dilaksanakan. Di antara syarat-syaratnya ialah okay, yang pertama, pencuri itu hendaklah seorang yang cukup umur dan sempurna akalnya. Yang kedua, kesalahan itu tidak dilakukan dalam keadaan amat mendesak seperti perang, kebuluran, penyakit dan bencana alam. Okay, dan yang ketiga, okay, pencuri itu bukan keluarga pemilik barang. Okay, dan yang keempat, nilai harta yang dicuri mencukupi nisab, iaitu 1/4 okay, dinar emas bersama dengan 9.36 gram emas ataupun 3 dirham perak. Okay, jadi nilai curian mesti okay, melebihi daripada okay, 1/4 dinar emas bersama dengan 9.36 gram emas ataupun 3 dirham perak. Okay, barulah seseorang pencuri itu okay, akan dikenakan hukuman hudud potong tangan. Okay, antara lain ialah harta itu adalah bernilai menurut syarak. Okey, jadi mencuri arak, dadah dan susu umpamanya tidak dikenakan hukuman hudud. Okey, harta yang bernilai sahaja. Kalau mencuri arak ataupun dadah tidak dikenakan hukuman hudud. Orang yang mencuri itu melakukan perbuatan curi atas kehendak dirinya, bukan paksaan. Okey.
dan yang seterusnya, tertuduh bukan pemilik penuh ke atas harta tersebut. Yang seterusnya, harta yang disimpan itu berada di tempat yang sesuai, iaitu pemiliknya mengambil langkah yang wajar untuk menjaga harta tersebut. Dan yang seterusnya, tuan punya harta itu tidak menafikan tentang kecurian itu walaupun pesalah mengakuinya. Okey. Dan seterusnya kita akan pergi kepada okey, hirabah, rompakkan. Okey, hirabah ialah perbuatan merampas hak orang lain dengan kekerasan atau ugutan oleh seseorang atau kumpulan yang bersenjata atau alat yang boleh digunakan sebagai senjata. Hirabah juga boleh diistilahkan sebagai orang atau mereka yang mengambil harta atau barangan orang lain dengan cara paksa atau membunuh tuan punya atau dengan ugutan yang menakutkan. Okay, hukuman yang dikenakan ke atas mereka yang merompak mestilah berat dan keras. Berbeza dengan perbuatan jenayah hirabah ini, tidak dilakukan untuk tujuan politik semata-mata untuk merampas harta dan merosakkan keamanan negara. Okey. Kebanyakan ulama menghuraikan okey, kebanyakan ulama menghuraikan hukuman hirabah ini seperti berikut. Okey, dihukum bunuh dan selepas itu disalib jika mangsa jenayah itu dibunuh dan hartanya atau harta orang lain diambil. Okey. Yang seterusnya dihukum bunuh sahaja jika mangsa jenayah itu dibunuh dengan tiada sebarang harta diambil. Okey, dan yang ketiga dihukum potong tangan kanan dan kiri. Okey, dipotong tangan kanan dan juga kaki kiri jika harta diambil tanpa menyebabkan kematian ataupun kecederaan mangsa. Okey, ataupun hukuman buang negeri bagi pesalah yang hanya mengganggu lalu lintas sahaja. Okey. Okey, syurb ataupun minum arak. Okay, bagi kesalahan syurb ialah meminum arak atau sebarang minuman yang memabukkan, iaitu arak bermaksud minuman memabukkan yang dibuat daripada perahan, buah-buahan dan peram. Orang yang meminum arak akan hilang daya fikirannya dan terjerumus ke lembah maksiat. Okay, mereka terdedah kepada penyakit-penyakit fizikal dan mental serta sentiasa di bawah pengaruh syaitan. Okay, hukuman bagi peminum arak jika telah disabitkan kesalahan sama ada dia minum mabuk ataupun tidak, wajib ke atasnya dikenakan hukuman sebat tidak lebih daripada 80 sebatan dan tidak kurang daripada 40 sebatan. Okay, itu bagi kesalahan minum arak. Okay, dan yang seterusnya ialah murtad. Okay, bagi kesalahan murtad ataupun ridah ataupun irtidad adalah kesalahan yang dilakukan oleh seseorang Islam mukallaf dengan membatalkan Islam dan imannya, iaitu keluar daripada agama Islam sama dengan perkataan atau perbuatan. Orang yang keluar daripada agama Islam itu disebut murtad. Jenayah murtad ini adalah satu kesalahan besar terhadap agama kerana ia menunjukkan satu penghinaan terhadap agama Islam dan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seseorang Muslim boleh menjadi murtad disebabkan salah satu daripada tiga perkara, iaitu disebabkan itikad, okey, disebabkan perbuatan yang sengaja, disebabkan perkataan yang sengaja. Okey, tiga benda ni boleh menyebabkan seseorang Muslim itu menjadi murtad. Okey, bagi kesalahan murtad, hukuman bagi jenayah murtad adalah diberi tempoh selama 3 hari untuk bertaubat dan seterusnya dijatuhkan hukuman bunuh. Seseorang Islam yang dipaksa melakukan sesuatu perkara yang boleh menyebabkan seseorang itu menjadi murtad tidak boleh dihukum murtad dan kafir selagi hatinya tetap dalam keadaan iman dan tidak boleh dikenakan hukuman hudud. Okay, dan yang seterusnya kita akan melihat kepada khisas dan juga diat. Okay, khisas ialah merujuk kepada kesalahan membunuh dan mencederakan yang mana hukuman yang dikenakan adalah sama sebagaimana dilakukan. Dalam erti kata lain, khisas bermaksud pembalasan yang serupa ke atas kejahatan yang dilakukan oleh penjenayah. Contoh, bagi kesalahan bunuh dibalas dengan hukum mati. Bagi kesalahan membutakan mata dibalas dengan hukuman membutakan mata dan seumpamanya. Sekiranya bagi setiap penceroboh atas hak Tuhan
Risas pula disebut bagi setiap pencerobohan atas hak manusia. Okey. Sekiranya khisas tidak dapat dilakukan atau mangsa tidak menuntut hak khisasnya, diat tidak dikenakan. Diat ialah hukuman ganti rugi atau denda yang dikenakan sebagai ganti rugi ke atas anggota badan atau yang dipotong atau dilakukan oleh penjenayah. Okay, perbincangan mengenai jenayah khisas ini akan tertumpu pada tiga bahagian sebagaimana dibahagikan oleh para fuqaha, iaitu jenayah membunuh, jenayah memukul dan mencederakan, dan juga jenayah menggugurkan kandungan. Okey, membunuh bermaksud pembunuhan yang dilakukan tanpa hak yang merupakan pembunuhan yang diharamkan. Mereka yang melakukan pembunuhan wajib dikenakan ke atasnya hukuman khisas, iaitu dibalas bunuh. Kebanyakan ulama membahagikan hubungan hukuman ini bagi kes pembunuhan kepada tiga bentuk. Jadi para ulama membahagikan hukuman bagi kes pembunuhan kepada tiga bentuk. Yang pertama iaitu pembunuhan secara sengaja. Okey, yang kedua pembunuhan merupakan serupa sengaja, dan yang ketiga adalah pembunuhan yang tidak sengaja. Okey, bagi kategori pembunuhan sengaja, okey, perbuatan yang dilakukan dengan sengaja berserta niat membunuh mangsa tersebut dan menggunakan suatu alat yang biasanya boleh membunuh. Pembunuhan sengaja ini berlaku apabila memenuhi syarat-syarat berikut. Okey, jadi pembunuhan sengaja ini berlaku apabila memenuhi syarat-syarat berikut. Okey, yang pertama, tertuduh iaitu orang mukallaf, iaitu orang dewasa yang siuman. Okey, maksud mukallaf di sini ialah orang dewasa yang siuman. Okey, orang yang dibunuh adalah manusia yang masih hidup dan tidak halal darahnya. Okey, yang ketiga, menggunakan alat, bahan atau cara yang lazimnya boleh membunuh. Dan yang keempat, niat pembunuhan itu dilakukan dengan sengaja. Okey, dan yang kelima, kematian mangsa itu adalah dari tindakan membunuh. Okey, pembunuhan sengaja. Sekiranya sabit kesalahan, maka hukumannya adalah khisas. Tetapi jika mendapat kemaafan daripada wali mangsa dan tidak menghendaki khisas itu dilaksanakan, maka ditukar dengan diat berat. Okey, jika tidak boleh dilaksanakan khisas tersebut, maka ditukar dengan diat berat yang telah ditetapkan oleh syarak. Okay, dan yang seterusnya kita akan lihat adalah tentang pembunuhan serupa sengaja. Yang dimaksudkan di sini ialah melakukan perbuatan jahat ke atas mangsa tanpa persetujuan. Okay, tanpa. Okey, yang dimaksudkan di sini ialah melakukan perbuatan jahat ke atas mangsa tanpa bertujuan untuk membunuhnya, tetapi telah mengakibatkan kematian mangsa tersebut. Menurut Imam Syafi'i mentakrifkan, okey, pembunuhan serupa sengaja ini sebagai pembunuhan yang berlaku dengan pukulan yang disengajakan tetapi tersalah pada kesan pembunuhannya, iaitu pukulan itu tidak bertujuan untuk membunuh tetapi ia menyebabkan kematian. Bagi pendapat Imam Abu Hanifah pula mentakrifkan pembunuhan serupa sengaja sebagai pembunuhan yang menggunakan selain daripada besi tajam, buluh atau api atau seumpamanya. Pembunuhan dengan tongkat, batu kecil atau besar dan menenggelamkan dalam air adalah perbuatan serupa sengaja. Okay, dan yang seterusnya kita akan lihat tentang diat. Okay, hukuman diat ialah harta yang wajib dibayar dan diberikan kepada penjenayah kepada wali atau waris mangsa sebagai ganti rugi disebabkan jenayah yang dilakukan oleh penjenayah ke atas mangsanya. Hukuman diat adalah hukuman kesalahan-kesalahan yang sehubungan dengan kesalahan-kesalahan khisas, dan ia sebagai ganti rugi atas kesalahan-kesalahan yang melibatkan kecederaan anggota badan atau melakukannya. Dan yang seterusnya kita akan lihat kesalahan-kesalahan yang wajib dikenakan hukuman diat ialah yang pertama, pembunuhan yang serupa sengaja. Okay, yang kedua, pembunuhan yang tersalah tidak sengaja. Okay,
Yang pertama, pembunuhan yang serupa sengaja. Yang kedua, pembunuhan yang tersalah, tidak sengaja. Kemudian yang ketiga, pembunuhan yang sengaja yang dimaafkan oleh wali atau waris orang yang dibunuh. Sebagaimana firman Allah SWT yang bermaksud, maka sesiapa pembunuh yang dapat sebahagian keampunan daripada saudaranya, pihak yang dibunuh, pihak yang terbunuh, maka hendaklah orang yang mengampunkan itu mengikut cara yang baik dalam menuntut ganti nyawa. Dan si pembunuh pula hendaklah menunaikan bayaran ganti nyawa itu dengan sebaik-baiknya. Yang demikian itu adalah suatu keringanan daripada Tuhan kamu serta satu rahmat kemudahan. Sesudah itu sesiapa yang melampaui batas untuk membalas dendam pula, maka baginya azab siksa yang tidak terperi sakitnya. Surah Al-Baqarah. Okey. Okey, ayat 178. Okey, dan yang seterusnya kita akan lihat ialah ta'zir. Okey, ta'zir. Okey. Hukuman ta'zir ialah kesalahan-kesalahan yang hukumannya merupakan dera, iaitu penjenayah-penjenayah tidak dijatuhkan hukuman hudud ataupun qisas. Hukuman ta'zir ialah hukuman yang ditentukan kadar atau bentuk hukuman itu dalam Al-Quran dan juga Al-Hadis. Okay, hukuman ta'zir adalah dera ke atas penjenayah-penjenayah yang telah sabit kesalahannya dalam mahkamah dan hukumannya tidak dikenakan hukuman hudud ataupun qisas. Kerana kesalahan yang dilakukan itu tidak termasuk di bawah kes yang membolehkan dijatuhkan hukuman hudud ataupun qisas. Dan yang terakhir pada hari ini, kita akan lihat jenis, kadar dan bentuk hukuman ta'zir adalah terserah kepada kearifan hakim. Okay, untuk menentukan dan memilih hukuman yang patut dikenakan ke atas penjenayah. Iaitu hukuman ta'zir adalah bertujuan untuk menghalang penjenayah-penjenayah mengulangi kembali kejahatan yang mereka lakukan tadi dan bukan untuk menyiksa mereka. Okay, jadi sebuah ringkas tentang tajuk hukuman jenayah terhadap individu yang melakukan jenayah. Okay, setakat tu saja pada hari ini. Okay, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.